kisah pemilik dua kebun dalam surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi mengandungi pelbagai kisah untuk menjadi pengajaran dalam kehidupan kita. Antaranya adalah kisah pemilik dua kebun. Dan kisah pemilik dua kebun ini Allah Subhanahu Wa Taala himpunkan antara ayat 32 hinggalah ayat 44 dalam surah Al-Kahfi. Tidak ditemui hadis yang sahih daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bercerita kepada kita tentang kisah ini. Al-Quran mengisahkan tentang dua orang lelaki di zaman dahulu. Keduanya bersahabat, yang satu beriman, yang satu lagi ingkar. Al-Quran tak menerangkan siapakah mereka, siapakah namanya dan sebagainya, di zaman siapa, dan mereka hidup ni pada waktu bila, di mana tempat mereka tinggal, semuanya disamarkan. Jadi kita tak perlulah nak berusaha bersungguh-sungguh nak tahu siapa mereka ni ataupun di mana mereka hidup dan sebagainya. Orang yang beriman dalam kisah ini, Allah Subhanahu Wa Taala uji dengan kesempitan hidup, sedikit rezeki, harta dan barang yang dia miliki. Tapi Allah memberinya nikmat yang besar, iaitu nikmat keimanan, keyakinan dan redha dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Nikmat ini lebih utama daripada harta dan dunia yang hanya sementara. Sedangkan temannya pula yang seorang lagi ni ingkar terhadap ujian yang Allah beri, walaupun di sisinya Allah bagi keduniaan, Allah bagi harta yang melimpah ruah. Allah uji dia, apakah dia bersyukur ataupun dia kufur, apakah dia rendah hati ataupun sombong kepada ilahi. Allah mengurniakan yang ingkar ini dengan dua kebun. Al-Quran menyebut tentang dua kebunnya sebagaimana yang berikut. Wadrib lahum mathalar rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nab wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a. Maksudnya, dan berikanlah kepada mereka satu contoh. Dua orang lelaki kami adakan bagi salah seorangnya di antaranya dua buah kebun anggur, dan kami kelilinginya kebun tersebut dengan pohon-pohon tamar, serta kami jadikan di antara kedua-duanya jenis-jenis tanaman yang lain. Surah Al-Kahfi ayat 32. Sahabat yang beriman itu menasihati sahabatnya yang memiliki dua kebun itu supaya beriman kepada Allah. Namun responnya agak mengecewakan, seperti yang disebut dalam surah Al-Kahfi ayat 34. Wa kana lahu thamarun faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Maksudnya, tuan kebun itu pula ada mempunyai harta yang lain. Lalu berkata ianya kepada rakannya semasa ia berbincang dengannya, aku lebih banyak harta daripada kamu dan lebih pengaruh dengan pengikut-pengikut yang sangat ramai. Surah Al-Kahfi ayat 34. Dia berbangga dengan banyaknya harta dan ramainya pengikut dia. Dengan itu dia enggan beriman kepada Allah, sehingga kan dia menyebut wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi qala ma azunnu an tabida hadhihi abada. Maksudnya apa? Maksudnya adalah dan ia masuk ke kebunnya bersama-sama rakan, sedangkan ia berlaku zalim kepada dirinya sendiri dengan sebab kufur, sambil ia berkata, aku tidak fikir kebun ini akan binasa selama-lamanya. Surah Al-Kahfi ayat 35. Dan demikianlah perasaan seseorang ketika dia berada di puncak kekuasaan dan kekayaan. Dia bongkak, dia sombong, dia menyangka harta dan pengikut itu adalah bukti Allah sayang kepadanya, sehingga dia mengira akhirat dia akan dapat seperti di dunia ini juga, atau lebih baik lagi. Kemudian temannya yang beriman mengajaknya supaya dia ingat kepada Allah, berusaha menyelamatkan temannya yang merasa sudah di awang-awangan, terbang hingga lupa daratan. Persoalannya,
Apa respon pemilik dua kebun itu? Dia menolak dan enggan untuk beriman kepada Allah dan bongkak kerana mempunyai kebun yang tidak akan sesekali mampu dimusnahkan dan dibinasakan. Tapi apakah yang berlaku? Akhirnya Allah menurunkan bala yang memusnahkan kebun yang dia bangga-banggakan itu, yang dikatakan kebun ini tak akan musnah. Dan pengajaran yang kita boleh ambil dalam kisah ini, yang pertama, fitnah harta atau nikmat dunia ini perlu ditempuhi dengan keimanan kepada Allah. Yang kedua, tanpa keimanan kita akan menjadi sombong, menganggap harta yang berada di tangan kita ni dia perolehi hasil dengan usaha kita semata-mata. Dan pengajaran yang ketiga, tanpa iman, harta hanyalah menjadi penyebab kepada kerosakan diri kita. Bahkan bukan kita lagi yang memiliki dan menjadi tuan ke atas harta itu, tetapi harta itulah yang nantinya menguasai kehidupan kita. Ingat pengajaran kisah pemilik dua kebun ini supaya kita sama-sama dapat amalkan dalam kehidupan kita. Wallahu a'lam.